Ketua Pegawai Eksekutif Global Equan Service and Business Holdings GISBH Datuk Nasiruddin Muhammad Ali dan 21 individu lain yang dituduh mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA pada Rabu 23 Oktober akan memfailkan representasi kepada Jabatan Peguam Negara AGC. Perkembangan itu dimaklumkan Peguam Datuk Rosli Kamarudin yang mewakili semua tertuduh. Katanya mereka menunggu arahan seterusnya daripada anak guam untuk bentuk representasi yang akan difailkan. Sehingga kini mereka hanya didakwa atas satu pertuduhan iaitu terbabit dengan jenayah terancang. Menurut beliau, pihaknya tidak tahu jika masih ada siasatan tambahan dan arahan untuk mendakwa lagi selepas ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita di pekarangan Mahkamah Selayang pada Rabu 23 Oktober. Rosli berkata pembelaan boleh menghantar representasi berulang kali dan rayuan kepada pihak pendakwaan untuk dipertimbangkan. Sebelum ini katanya Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein menyatakan sedang menyiasat membabitkan 10 akta tetapi hanya satu pertuduhan dikemukakan pada Rabu. Rosli berkata pihaknya belum mendapat maklumat jika ada pertuduhan di bawah Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 ATIPSOM. Selain itu katanya belum ada maklumat sama ada semua 22 tertuduh akan didakwa di bawah Akta Seksual Kanak-Kanak.